pasang almari meja. Nama dia Lennart. Jom kita start. Kita nak buat step nombor 1. Guna ni. Sekarang step nombor 2. Guna skru. Sekarang Ulya nak pasang skru guna screwdriver. Nina tengah pasang skru. Nina dah pasang satu. Ulya pun sama. Step nombor 3 pula. Nombor 4 kita kena pakai skru juga. Ulya Nina dah pasang skru kat sini dengan situ. Dengan dekat belakang ni kena semua. Sekarang nak buat nombor 5 pula. Kita nak pasang yang X ni pula.
kita nak buat laci dia. Jom kita buat laci nombor 3. Buat nombor 11 yang last kali. Tengok ni, boleh jalan kan ada tayar. Boleh buka sana. Simpan barang-barang jahit, boleh simpan kita punya pen. Semua benda kita boleh simpan daripada laci ni. Nina, senang tak nak buat ni? Senang. Best. Best. Tengok ni. Wow. Boleh tutup dengan buka. Ya, Ulya pandai pasang? Pandai?